jumpa lagi. Saya Sherlyn. Okey, untuk hari ni I ada dapat pertanyaan. So I nak jawab pertanyaan you all semua. Okey, yang mana tanya ada 2-3 isu yang cakap macam mana ya, kita nak tempat langsir tapi kita nak yang berkualiti, kita nak yang jahitan kemas, kita nak yang boleh bagi servis-servis dekat kita, macam mana pun semua. So dekat mana kita nak dapatkan servis-servis macam ni? Okay, untuk pengetahuan you all semua, Bibi Curtain ada menjalankan servis-servis tersebut. Okay, you all tak perlu risau. You all just datang kedai, search je nama Bibi Curtain. You all dah boleh datang terus ke kedai. Sebab kita ada 3 cawangan, 2 di di Nilai dan 1 di Seremban. So just search Bibi Curtain, so you all dah boleh sampai. Alright.